lima ciri kepimpinan yang paling jelas pada Rasulullah. Pertama, tidak lain dan tidak bukan adalah mencintai. Okey, sebab itu kalau kita membuat, kata sudah punya daya atau mempunyai kekuatan untuk mencintai siapa pun yang namanya hamba Allah, mencintai kerja apapun, kerana kerja itu adalah hadiah dari Allah, mencintai harta yang sudah dikumpulkan dengan cara dibuat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ini contoh-contoh yang kita nak angkat sama ada diri kita sudah terlepas dari beban dunia, sudah bersedia untuk dijemput Allah. Okey, Umi baru kemarin menantu bagi tahu ada pekerjanya atau asistennya meninggal dalam keadaan umur yang sangat muda, baru balik kerja saja, nak membantu kawan yang aksiden, tiba-tiba di tempat aksiden dia yang meninggal tanpa tahu sakit apa, tanpa ada penyakit, tanpa ada simptom. Ini kekuatan baru umur 30 lebih, belum kahwin lagi pun. Ini di antara peringatan-peringatan pada kita. Sebab itu kalau dengar orang muda-muda meninggal, ya Allah, sedihnya. Okey, sedihnya bukan apa. Sedih pertama, dia belum merasa nikmatnya kehidupan, belum kahwin, belum ada anak. Maka kita kata itu dari satu sudut. Tapi kalau dari sudut yang lain, kalau dari sudut mengumpul harta, dia pasti dosanya masih sikit. Okay, dosanya masih sikit. Tapi kita bimbang belum jumpa taubatnya. Jadi mungkin ibadahnya juga belum cukup kemas. Contoh, sebab itu sekali lagi kita katakan bangun kekuatan bagaimana agaknya ataupun apa di antara risiko-risiko pada kita yang sedang dan akan memburu kedudukan. Tapi biasanya kedudukan yang kita buru ialah kedudukan yang ada namanya, ada statusnya, ada apa lagi? Ada gajinya, ada kesemewaannya, ada kehebatannya dan sebagainya. Disebabkan kekuasaan itu, akhirnya kita terbuka ruang yang selebar-lebarnya untuk buat dosa, selebar-lebarnya untuk rasuah, selebar-lebarnya untuk tipu orang, selebar-lebarnya ambil hak orang, selebar-lebarnya untuk buat sesuka hati, sewenang-wenangnya berlaku zalim dengan orang lain. Ini kekuatan-kekuatan ataupun resiko-resiko yang biasanya menunggu kepada orang-orang yang sedang memburu kekuasaan atau yang memburu kedudukan atau yang memburu jawatan namanya pemimpin. Maka kita kata pemimpin itu penting. Nabi tidak mampu menyebarkan Islam kalau dia tak jadi pemimpin. Dia tidak memegang kuasa, dia tidak boleh memerintah, dia tidak boleh membuat polisi, dia tidak boleh membuat dasar. Maka sekali lagi pada kita yang sedang, kalau ada yang sedang memburu kedudukan, tolong ingat bahawa yang diburu itu adalah hadiah dari Allah. Bila hadiah dari Allah, pertama pendekatkan dengan Allah dulu. Carilah dengan cara yang halal yang dibenarkan oleh Allah. Ambillah jawatan dan kuasa kedudukan itu atas nama Allah. Dan mohon dengan Allah untuk kita bimbing diri kita supaya dengan kekuasaan itu kita tidak melakukan banyak-banyak kesalahan-kesalahan dengan Allah. Kesalahan dengan manusia, kadang-kadang orang tak nampak, orang tak tahu. Tapi kesalahan dengan Allah, orang tahu, Allah tahu. Dan dia pun tahu. Kebanyakannya dia pun tahu. Kalau rasuah, dia tahu ini rasuah. Dia tahu ada orang tahu. Dia tahu, Allah tahu. Tetapi bila keyakinan bertuhannya semakin longgar, disebabkan kekuasaan itu, maka akhirnya dia terperangkap. Dia bukan semakin dekat, tapi juga semakin jauh ke lubuk-lubuk kemungkaran. Sebab itu kalau mengikut Dr. Aidit, dia kata apa? Salah satu sebab kesengsaraan dalam kehidupan manusia adalah mereka-mereka yang sedang memegang jawatan, mereka yang memburu kekuasaan. Kadang-kadang kita kata dengan cara yang baik, kadang-kadang dengan cara yang salah, kadang-kadang dengan cara yang bersih, kadang-kadang dengan cara yang kotor. Maka yang kita nak angkat ialah kita kata, seorang yang memburu kedudukan itu biasanya akan menjadikan dirinya terlalu mahal dalam kehidupan. Sebab kedudukan itu sangat mahal. Kedudukan itu sangat mahal. Sebab itu kita katakan dia sangat penting, sangat unggul kalau sekiranya, tapi paling selamat sekiranya dia berada di tangan orang mukmin, di tangan orang yang bertakwa, di tangan orang yang takut dengan Allah, di tangan orang yang merasa bahawa pimpinan ini adalah pinjaman dari Allah dan aku akan ditanya dengan setiap kepimpinan ini. Kalau ini orangnya yang akan dapat kekuasaan dan kedudukan, insya-Allah kedudukan itu tidak membuat dia sengsara. Kedudukan itu tidak membuat dia serba susah. Seperti itu antaranya kata apa. Orang yang banyak memegang kuasa biasanya mempunyai
kesempatan-kesempatan untuk mengalami kegangguan-gangguan kesihatan. Apa sebab kita kata gangguan kesihatan? Pertama, kita kata oleh kerana sebagai pemimpin, sebagai orang yang berkuasa, maka dia ada banyak benda nak fikir. Tetapi mungkin tak mampu nak buat apa yang difikir. Bila belaga dengan apa yang nak dibuat, dengan apa yang difikir, apa yang sedang menunggu dengan apa yang sedang perlu, maka pastinya dia akan menimbulkan stres yang sangat tinggi. Apalagi kalau dia tak mampu nak lakukan walaupun sudah berjanji akan melakukannya, tetapi oleh kerana kekurangan-kekurangan diri ataupun kecuaian-kecuaian ataupun tak cukup pemimpin atau apa pembantu, maka banyak perkara-perkara yang tergendala. Banyak perkara-perkara yang tergendala inilah, perkara-perkara yang tergendala banyak inilah yang membuatkan bukan saja dia stres mental, tapi boleh juga menyebabkan dia stres emosi dan akhirnya stres spiritual yang hilang segala nikmatnya kehidupan. Ini yang kita paling takut. Berapa ramai yang pemimpin-pemimpin besar kita yang terjun dari bangunan, yang minum macam-macam untuk nak mati, yang macam-macam terjun sana terjun sini contohnya. Kerana apa? Kerana orang yang mabuk dengan kuasa, mabuk dengan kedudukan, mabuk dengan untuk jadi pemimpin ialah orang yang hari-hari memikirkan dan hari-hari yang sangat stres. Hari-hari yang sangat stres terutamanya kalau hubungan dengan Allahnya tak rapat. Kalau hubungan dengan Allahnya rapat, insya-Allah dia akan dibimbing Allah. Tapi kalau dia dekat dengan iblis, maka dia akan memikirkan apa cara aku nak dapat, banyak-banyak cara yang akhirnya cara-cara yang salah dilalui, maka dia terjebak ke dalam dosa-dosa walaupun dalam proses untuk mendapatkan kuasa tadi. Sebab itu akhirnya bila dapat kuasa, dia mengalami banyak lagi gangguan-gangguan lain. Contohnya kita katakan tak sempat duduk, tak sempat rehat, banyak kerja, kena pergi sana, pergi sini, pergi situ, pergi sini. Keringatnya tumpah 24 jam. Keringatnya tumpah bermakna tak sempat nak dapat rasa bahagia, tak sempat nak rasa selesa kerana terlalu banyak benda yang nak diselesaikan. Kedua, kita kata gangguan pada darah, kerana bila sistem pemakanan, sistem tidur yang tidak sesuai, maka sudah tentunya mengganggu putaran edaran darah. Kita kata ada darah tinggi, ada darah rendah, ada kita kata barah darah, ada yang macam-macam gangguan yang berlaku pada darah. Sebab itu akhirnya kita kata darah yang paling banyak terganggu akhirnya menghasilkan stroke. Bukan lagi stres tapi stroke. Ini yang kita paling takut. Yang katanya ada yang gout, ada yang katanya darah tinggi, ada yang katanya migraine, ada yang katanya sakit tulang, ada yang katanya berbagai-bagai implikasi hanya bermula dengan darah. Kalau kita biasa dengar darah tinggi, matinya kenapa? Jantung dari darah tinggi. Ada yang cerita, kalau darah rendah pun boleh juga mati tiba-tiba. Ini semua penyakit-penyakit yang datang tiba-tiba hanya berpunca dari darah. Okey, sebab itu kita jangan bagi saya naik darah. Jangan, darah saja. Maka sebab itu sekali lagi, orang yang terlalu sibuk dengan kekuasaan, maka dia kadang-kadang merosakkan diri kalau tidak diurus menggunakan urusan-urusan yang disusun oleh Allah. Ketiga, kita kata dia akan terganggu nama baik. Apa sebab terganggu nama baik? Maknanya ke orang-orang yang memiliki kuasa, kadang-kadang dia dipengaruhi oleh iblis, kadang-kadang dia dipengaruhi oleh malaikat, kadang-kadang dia dipengaruhi oleh nafsunya sendiri, kadang-kadang dia dipengaruhi oleh orang sekitarnya, kadang-kadang dia dipengaruhi oleh kemahuan-kemahuan dari keluarganya. Ini juga boleh menyebabkan kita kata menjejas nama baik, terlibat dalam rasuah, terlibat dalam banyak-banyak perkara-perkara yang tidak cantik. Bila terlibat dengan perkara tidak cantik, nama baik yang baik sudah tidak mampu diselamatkan lagi. Anak-anak dia bukan saja tak baik pada nama, tapi tak baik pada masa depan anak di akhirat. Tak baik pada masa depan anak-anak bila dewasa. Tak baik hubungannya dengan Allah kerana makan benda-benda yang tidak cantik. Sebab itu kita kata jangan babitkan anak. Sebab kalau kita terlibat dalam rasuah, dan rasuah itu duitnya kita bawa balik, kita bagi anak isteri makan, maknanya kita sedang beracun isteri anak kita untuk jadi calon-calon neraka. Maka sekali lagi kepada semua yang ada kuasa,
Jangan kerana kuasa itu kita akhirnya tamak ambil orang punya dan orang tak izin sampai mati takkan jumpa halal. Okey, zalim dengan orang. Ada orang dapat, ada orang tak dapat, ada orang ditolong, ada orang tak ditolong. Ada orang diberi kemudahan, ada orang tidak diberi kemudahan. Doa orang-orang terinaya ini membuat hidup kita banyak yang sangkut. Ini yang kita katakan tadi, hilangnya nama baik, kita kata hilangnya kekuatan, hilangnya karisma, hilangnya apa lagi, harga diri dan sebagainya. Apalagi kalau terperangkap, kalau tertangkap, kalau terhukum. Okay, ada yang jatuh, terjun bangunan, ada yang makan macam-macam, ada yang buat macam-macam untuk memastikan bahawa dia tidak dihukum. Sebenarnya kalau dia tidak dihukum di dunia pun, dia pasti akan dihukum di akhirat. Sebab itu kita kata menjaga nama baik bukan perkara mudah. Orang yang terlalu mabuk untuk mengejar kuasa, dia sudah tidak fikir nama baiknya di mana. Yang penting dapat. Ini masalah besar pada kita. Jadi pada semua yang masih bekerja, pada semua yang masih, kadang-kadang dalam NGO saja boleh gaduh-gaduh. Di masjid surau saja boleh gaduh-gaduh untuk mendapat kuasa. Bukan ada gaji pun. Kadang-kadang tak ada bergaji, tapi gaduhnya macam ada gaji 10,000. Masjid surau je boleh gaduh. Boleh tak bertegur. Ya Rabbi. Daripada imam terus tak jadi imam, terus tak nak pergi masjid. Ya Allah. Okey. Berapa banyak adik-beradik yang bergaduh. Okay, pagi tadi saja Umi dapat satu panggilan. Seorang adik yang sangat sedih sangat. Tidak dibenarkan balik ke rumah pusaka ibu ayahnya. Kerana rumah itu diduduki oleh kakaknya. Maka kakak kata ini rumah aku sebab mak suruh aku duduk sini. Allah. Adik-adiknya 8 orang, 7 orang nangis. Tak dapat balik melihat rumah pusaka. Ini pun satu hal juga. Kerana tidak terlalu, tidak memikirkan. Okay, tidak memikirkan masa depan, tidak memikirkan apa kita kata, memberi kemudahan pada orang lain, memberi keselesaan pada orang lain. Maka sekali lagi adik-beradik juga bercekau, perakan sejawat juga boleh jadi musuh. Malah dikatakan setengah daripada orang-orang di dunia ini akan menjadi musuh kepada kamu. Okay, akan jadi musuh kepada kamu. Hati-hati. Sebab itu kalau kita kata kita bercakap dengan orang politik, dia kata apa? Hari ini dia kawan saya sebab dia sama parti dengan saya, dia sokong saya. Tapi besok belum tahu dia boleh jadi musuh saya. Okay, kalau dia berubah benderanya, berubah pilihannya dan sebagainya. Berubah kedudukannya dan sebagainya. Maka ada masa jadi kawan tapi lepas itu jadi musuh. Ataupun dari musuh jadi kawan pun ada juga. Ini menyebabkan kita merasa tidak jumpa namanya damai di hati. Tidak jumpa namanya tenteram. Maka tidak jumpa namanya istirahat yang benar-benar membuat kita rehat. Okay, bila kita sudah terlalu banyak tercebur kepada benda-benda yang tak cantik di sisi Allah, maka apa saja pilihan yang kita buat tidak membawa kita senang hati. Walaupun sudah merantau ke seluruh dunia, sudah bercuti ke seluruh dunia, tapi hatinya tidak mampu dicuti dengan tenteram kerana sudah terlalu banyak benda-benda hitam masuk ke hati. Okey, yang ketiga, yang seterusnya kita kata, tadi kita kata nama baik. Kemudian kita kata hilang waktu rehat yang sebenar. Hilang waktu istirahat yang sebenar. Kerana terlalu sibuk. Boleh kerana itu sekali lagi. Mari kita melihat bahawa kekuatan punya kuasa. Sebab tadi kita kata yang menjadi satu daripada sebab-sebab manusia tak jumpa namanya damai. Tak jumpa namanya tenteram. Tak jumpa namanya bahagia. Walaupun dia nampaknya bahagia tetapi dalamnya tak pernah rasa bahagia. Maka sebab itu kita kata banyak penyakit. Kerana penyakit akan masuk ke kita setelah kita merasa tidak bahagia. Maka kami pesan kepada semua keluarga Semang Petang. Okay? Jangan pernah merasa tidak bahagia dengan hanya kesulitan-kesulitan kecil yang Allah bagi. Coronavirus hanya sebesar kuku. Tetapi kesenangan yang Allah dah bagi, kelapangan yang Allah dah bagi sebesar laut. Kesenangan selama ini sebesar lautan. Allah hantarkan coronavirus sebesar kuku. Yang mana membuat kita dekat? Dekat dengan Allah, jauh dengan Allah. Kadang-kadang kita kata baru dapat kesulitan sebesar ujung kuku, kita dah setengah mati. Sehingga kita lupa nak bersyukur dengan nikmat yang Allah dah beri seluas lautan tadi. Maka mari kita sama-sama menyemak diri bahawa Allah tidak jadikan kita sia-sia. Tak kira kita siapa. Okay?
tak kira kita siapa, untuk mencari kuasa. Kadang-kadang isteri nak cari kuasa daripada suami. Setengah mati. Akhirnya bergaduh dan bergaduh dan bergaduh. Okey, anak nak dapat kuasa dengan adik-beradik, dengan kita kata adik-beradik nak berkuasa. Saya ni Alung, kena dengar cakap Alung, tak juga. Okey, sebab itu sekali lagi kita katakan jangan terlalu sibuk untuk memburu kedudukan dan kuasa, kerana di situ terletaknya kehormatan diri. Okey, kalau kita salah langkah, kehormatan diri disebabkan kedudukan, disebabkan oleh pangkat dan jawatan, boleh menyebabkan kehormatan diri kita jatuh sampai ke limbah, jatuh sampai ke lantai, jatuh serendah-rendahnya, dan kehormatan diri sangat sulit untuk dibangun semula, terutamanya yang terlibat dengan fitnah-fitnah. Okey, bila kita kata fitnah itu adalah racun, fitnah itu adalah pedang yang sangat tajam, lebih apa kita kata, senjata paling tajam, lebih tajam dari pedang. Okey, sebab itu kita katakan jadi pemimpin sehingga kamu sanggup memfitnah orang untuk memburu kedudukan, kamu tidak akan jumpa bahagia sekalipun kamu akan dapat kedudukan itu. Maka mari kita sama-sama merenung ke dalam diri. Benarkah, layakkah, mampukah aku menjadi dekat dengan Allah setelah mendapat kedudukan? Setelah mendapat kepimpinan, mampu ke tidak aku menjalankan jawatan ini? Sebab itu sekali lagi yang layak untuk memimpin adalah mereka yang benar-benar layak. Pertama, bukan saja layak dari segi kelulusan, layak dari segi kemahiran, tetapi layak dari mata orang ramai. Okay, sebab itu kalau kita memilih pemimpin, kita sangat-sangat bergantung kepada pilihan orang ramai. Di sinilah kehormatan akan datang ataupun hilang. Okay, kalau kita melakukan perkara-perkara yang mungkar, pastilah kehormatan itu akan hilang. Dan kalau kita melakukan kepada kebajikan-kebajikan, insya-Allah terjaga. Maka kalau kita ingin mencari kedudukan, ingin mencari kuasa, maka jangan sampai mencemar kehormatan diri. Ada orang sanggup jilat atas jilat bawah untuk dapat kedudukan. Setelah dapat kedudukan, dia akhirnya dikuasai nafsu. Akhirnya melakukan maksiat lebih besar, lebih besar, lebih besar. Siapa yang mendapat kedudukan berdasarkan kerja-kerja yang tidak cantik, dia akan didedahkan oleh Allah, dibuka lagi ruang-ruang untuk buat maksiat. Dibuka lagi ruang-ruang untuk buat salah. Dibuka lagi ruang-ruang hitam, yang akhirnya dia tak tahu atau dia tak sedar bahawa dia sudah terlalu jauh dengan Allah. Dia sudah terlalu lama meninggalkan hubungannya dengan Allah. Kalaupun dia solat tapi hati tak solat. Walaupun dia sujud tapi hatinya, mindanya tidak sujud kepada Allah. Sebab itu sekali lagi ada orang boleh menyebut Allah tapi sangat sedikit yang merasa bahawa Allah itu sangat mencintai kita, sangat sedikit merasa bahawa Allah itu sangat dekat dengan kita, sangat sikit kita merasa bahawa Allah tidak pernah tinggal kita. Sayang suami, suami tinggal kita. Sayang ibu, ibu tinggal kita. Sayang ayah, ayah tinggal kita. Sayang kekasih, kekasih akan tinggal kita. Maka tidak ada kekasih paling agung yang paling setia dengan kita selain dari Allah. Tidak ada kasih sayang paling mahal, paling tinggi, paling hakiki selain cinta dan kasih sayangnya Allah. Kamu hijau ke, kamu jahat ke, kamu baik ke, tetap masih dapat rezeki. Kamu lawan ke, kamu taat ke, tetap ada rezekinya. Maka sekali lagi bangun kekuatan, bahawa kekuatan pertama untuk layak memegang kuasa, mencari kuasa, memburu kuasa adalah mereka yang sudah merasa mereka sedang dipimpin Allah, mereka sedang diurus Allah, dan akhir sekali mereka ingin membawa kepimpinan mereka, kedudukan mereka itu untuk berjumpa Allah, menyelamatkan agama Allah, menyelamatkan hamba Allah, dan akhirnya bukan saja dia yang bahagia, tetapi semua yang terlibat dalam kehidupannya juga akan bahagia.